Terima kasih Datuk Sri Penerusasi yang mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam pembahasan. Saya merujuk kepada Butiran 05-00-00 tentang peraturan undang-undang dan standard perubahan. Saya rasa kita tidak boleh menafikan bahawa di tempat kerja swasta ada satu diskriminasi terhadap wanita, terutamanya mereka yang mengandung. Satu online survey yang telah dibuat oleh NGO, sebuah NGO yang bernama Women Aids Organization WAO dengan izin, telah menunjukkan bahawa 44% punya wanita di tempat kerja had either lost a job, miss out on promotion, demoted or put through prolonged probation because they were pregnant. 49% said that they fear losing their jobs or being sidelined because of their pregnancy. More than 30% said they were asked if they were pregnant or of their plans to get pregnant when they were interviewed for a job, and 31% said they delayed plans to get pregnant for fear of losing a job or promotion. Datuk Sri Penerusi, saya rasa ini adalah satu isu yang cukup serius. Di dalam tangan saya, saya pun telah terima beberapa kes. Dan bangsa dalam kes yang saya pegang di sini bukan wanita yang tiada, yang tidak berpendidikan tinggi, tetapi mereka adalah doktor yang kerja di pihak swasta. Di sini, saya ada sasaliman ini kontrak. Ini ada satu cross 12 yang merujuk kepada cuti bersalin, yang tulis bahawa female doctors are not entitled to any maternity leave within the first year of service. After 1 year of service, you are entitled to 30 days paid maternity leave. Ini sebenarnya telah menyalahi undang-undang. Kalau ikut Employment Act negara kita, seksyen yang sedia ada menyatakan bahawa semua wanita sepatutnya mendapat cuti bersalin sekurang-kurangnya mereka telah bekerja untuk majikan tersebut lebih daripada 90 hari sebelum bersalin, ataupun mereka sudah kerja di sana sebanyak 4 bulan. Tetapi di pihak swasta, Setuju Care Services di swasta punya, dalam kontrak perkhidmatan mereka menyatakan bahawa kalau seorang doktor wanita tidak diizinkan untuk mengambil cuti bersalin dalam tempoh masa pertama mereka bekerja. Ini adalah satu diskriminasi terhadap wanita. Dan saya nak di sini nak tanya menteri yang cukup sabar duduk di sini dengar perbahasan kita. Apa tindakan yang kita boleh ambil terhadap syarikat ini? Kerana saya rasa kalau ikut undang-undang yang sedia ada, kita perlu tunggu seorang wanita yang bekerja di sana memang mengandung, dan apabila cuti bersalin dia telah dinafikan, barulah beliau berhak untuk buat aduan dengan Kementerian Sumber Manusia. Dan selepas tu beliau adalah entitled ataupun berhak untuk mendapat pampasan. Tetapi sini saya nak tanya, takkan kita tak boleh ambil tindakan terhadap healthcare service ini, syarikat healthcare service ini? Kita perlu tunggu sampai memang ada seorang doktor wanita ataupun jururawat wanita yang dinafikan hak untuk mendapat cuti bersalin, barulah kita saman syarikat ini. Jadi saya harap, boleh tak Kementerian Sumber Manusia investigate siasat kes ini dan memberi satu warning kepada syarikat ini? Kalau boleh, kasih denda lagi bagus kepada syarikat ini yang langsung tidak menghormati golongan wanita. I hope we don't have to wait until someone step forward. Seorang mangsa tampil ke depan dan mengatakan bahawa mereka telah menjadi seorang mangsa. Dan ini bukan satu kes yang luar biasa. Ini saya terima aduan lagi sama juga daripada dari syarikat yang sama. Seorang doktor wanita sudah mengandung 6 bulan.
Dia sudah kerja di klinik mereka yang terletak di Seremban selama hampir 2 tahun. Tetapi apabila syarikat itu mendapati bahawa beliau sedang mengandung, secara tiba-tiba mereka nak transfer pindah dia dari Seremban ke klinik di Kajang. Mereka dah hanya beri notis 1 minggu sahaja. Dan apabila doktor wanita ini tanya, kenapa pilih saya, kenapa tak boleh pilih orang lain? Syarikat itu cakap, you just need to ikut arahan. Ini adalah arahan. You bolehlah. You pergi ikut arahan, pergi ke Kajang, kerja di sana. Dari Seremban pindah ke Kajang. Satu kuntuk untuk masa untuk perjalanan, juga 1 jam untuk pergi dan balik 1 jam lagi. Kalau you tak mau ikut arahan, you letak jawatanlah. Itu jawapan daripada majikan dia. Dan akhirnya wanita ini, doktor ini memang tiada pilihan kerana beliau sedang mengandung dan ini adalah 5 kali beliau mengandung, tetapi beliau mengalami 3 miscarriage. Jadi dia tak ada pilihan. She cannot take the risk. Dia tak boleh ambil risiko tersebut. Jadi akhirnya dia letak jawatan beliau. Jadi di sini saya nak tanya menteri, apa perlindungan yang sedia ada yang kita boleh melindungi pekerja-pekerja wanita yang menghadapi pregnancy discrimination ini? Boleh tak kita wujudkan satu undang-undang seperti UK, seperti Netherlands, Holland, seperti Taiwan juga sudah ada, seperti US? Kita wujudkan satu undang-undang anti-pregnancy discrimination law yang menyatakan bahawa apabila during the interview, majikan tidak berhak untuk tanya sama ada pekerja itu atau orang yang datang untuk interview itu sedang mengandung atau ada plan untuk mengandung, kerana ini memang akan menjejaskan peluang mereka untuk dapat pekerjaan tersebut. Boleh tak kita wujudkan satu undang-undang untuklah melindungi golongan wanita ini? Datuk Sri Pengerusi dan juga Yang Berhormat Menteri, mangsa-mangsa yang saya rujuk di sini bukan golongan wanita yang tidak berpendidikan. Ini yang kes-kes yang saya rujuk di sini adalah doktor-doktor wanita. Maksudnya mereka sepatutnya berpendidikan tinggi. Tetapi akhirnya apabila mereka menghadapi sebuah syarikat besar, mereka langsung tak ada itu negotiation power untuk menolongi diri, untuk membela nasib mereka. Jadi saya nanti akan menyerah sesalinan kontrak ini kepada Yang Berhormat Menteri. Saya harap Yang Berhormat Menteri bolehlah bantu kami, bantulah golongan wanita untuklah mengajarlah syarikat ini dan juga majikan dia yang langsung tidak menghormat golongan wanita. Sekian sahaja. Terima kasih Datuk Sri Pengerusi. Yang Amat Datuk Gajah.